1,000. Caution. Yes, yes, yes. Okay,
before landing checklist. Approaching two here. Right. Food. Okay. As in the light, landing lights. Check. Okay. Landing briefing. Complete. Okay. Segera mendarat di Labuan International John F. Kennedy 500. Okay, good. Very good. 400. Okay. Okay. Continue. 100. Benar-benar selamat. Nah, apa lagi nah. Oke, kita lihat. Gitu ya. Tunggu. Cantik.
1,000. Mana? Oi.